Ash! Ash! Ash, mana you ni, Ash? I dah siap dah. I dah pakai cahaya cantik dah. I dah lama nak kahwin dengan you ni. Ash! Huh? Kenapa buka warna ivory? Ash, tolonglah. Ash, I nak pakai baju ivory. I nak pakai baju ivory dengan you. Cepatlah ni atas ni. Ash! Ash, saya cari awak lah. Nampak macam lain sini. Ash! Ash, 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 sini, Ash, Ash, saya tak boleh kejar you, Ash. Sini, sini, sini. Jangan pergi, Ash. Sini, sini, Ash. Ash! Apa kabur ni? Mimpi ke? Ash! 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 Oh, I mimpi ni. Ash! Oh, mimpi. Ah, mimpi, mimpi, mimpi je. Sampai terbawa mimpi ya. Cantiknya gaun ivory ni. My favorite. Dapat boyfriend macam Daniel, kau takkan dapat ni, Zara. Oh, dah nasib kau, Zara. Panjang. Hello? Belum. Tengah tunggu ayah balik. Saya jaga kedai kejap. Apa kata kejap lagi bila ayah dah balik kita? Ish. Letak macam tu je. Aku baru nak pergi belanja makan. Pusing. Pusing. Apa kotor tu dekat sikit? Kotor ni. Nazira. Ya, Tuan. Hantar pergi lobi. Dekat mana? Kalau aku tahu, tak ada aku suruh kau kan? Baik, Tuan. Esok saya hantar gaun ni. Jangan hantar ke kedai lobi yang sama. Aku tak suka. Baik, Tuan. Faham. Take five. Zara, tak pergi makan ke? Belum. Tak lapar. Kalau lapar nanti pergi lah. Ya, ya. Tak nampak ke Zara tengah mudi ni? Tak nak tanya ke kenapa? Nak mengadu ni. Nanti kau lapar pergilah eh. Ya, ya. Ini macam masalah. Kenapa? Tu lagi suruh. Lapar. Sabar eh. Cantiknya yang ni pun cantik. Collection baru. Ya, saya faham. Cumanya saya rasa macam longer veil tu saya pernah buat. Ya, lama dah. I think dalam collection saya awal-awal dulu. Tapi kalau nak juga boleh. Alright, bye. Pintu untuk apa eh? Kalau dah tertutup, maksudnya apa? Ketuklah kan? Ke kena letak doorbell? Hai, dalam rumah Papa sendiri pun Papa kena ketuk juga ke? But this is my room. Privacy Ash. Macam mana Ash boleh kata ini bilik Ash? Ha? Sehingga Papa, Papa tak pernah kata pun Papa nak bagi apa-apa dalam rumah ni pada Ash. Panggil satu ni. Ni.
Ash lukis semua ni. Tak habis-habis ni semua ni. Ha? Ni semua boleh buat Ash jadi kaya ke? Memang tak boleh nak buat Ash jadi kaya dan Ash pun tak nak jadi kaya. Tapi benda ni boleh buat Ash jadi gembira. Boleh tak jangan petikaikan hak Ash? Oh. Jadi sekarang ni Papa tak ada hak ke atas Ash lah. Hmm? Apa hak Ash yang Papa? Apa hak Ash ni dalam hidup Papa? Dalam rumah Papa ni apa hak Ash sebenarnya? Sebab Ash dah tak tahu nak cakap apa lagi dengan Papa ni. Papa sampai bila-bila pun memang nak cek gaduh dengan Ash. Dan Ash pun tak tahu macam nak betulkan lagi hubungan kita ni. Find out Ash boleh keluar. Ada ke Papa cakap macam tu? Huh? Ada? Indirectly, yes. Ash. Papa, dengar dulu cakap Papa. Papa bukan nak ajak Ash buat benda salah. Buat jenayah ke apa. Okey? Papa nak yang terbaik untuk Ash. Buatlah. Pagi-pagi dah mudi nanti rezeki tak masuklah. Ayah, kami memang macam ni. Alah, macamlah Zahra tak kenal ayah. Ayah, kau ada masalah. Bagi tahu Zahra. Mana tahu Zahra boleh tolong. Tak ada apalah. Ayah okey je. Happy nampak? Tak apalah. Nanti ayah marah pula. Tanya je lah. Selama ni pernah ayah marah? Kalau macam tu ayah. Zahra nak kawin boleh tak? Kawin? Dengan siapa? Dengan Daniel lah, ayah. Takkan dengan Jasmine Bibu kot. Bila? Yang tu ayah kena tanya Daniel. Sebab Zahra pun tak tahu. Kalau macam tu, Zahra bincang dulu dengan Daniel. Eh? Dah dapat keputusan nanti, cakap ke ayah. Ya? Sekejap. So, maknanya ayah setuju lah ni? Ayah! Kalau dia maknanya setuju tu kan? Boleh kahwin! Boleh kahwin! Teo, tak ada juga. Tunjuk. Apa you ni asyik main phone je? Apa kata kita cakap pasal nak kahwin? Kahwin? Bila? Bila you tanya ah? You tak nak kahwin dengan I ke? I mana ada duit nak kahwin? You ada je duit tapi kedekut. Minum pun teh panas je. Okey lah teh daripada air kosong je. Come on lah, you accountant kot Daniel. I kerja je account tau. Account tu bukan I punya. Nazira, kau nak hantar Dobby mana? Aku pun tak tahu. Korang ada tempat yang okey tak? Zaman sekarang ni, kau Google je untuk tempat yang baik. Masalahnya, kau terus sikit je pun. Itu pun nak kecoh. Bukannya perasan. Macamlah kau tak faham bos kita tu macam mana kan? Tak ada masalah pun boleh jadi masalah. Masalahnya, masalah dia tu menyusahkan. Babe, I rasa you patut buat je apa yang dia suruh buat. Kan dia bayar gaji kita. Ada ganjaran pula tu. I pun tak faham kenapa I cakap macam voicemail. Tapi I buat juga. Dahlah, Ash tak patut hantar baju ni. Sebelum dia balik, Kang. Thôi, pun dah temu dah hap rap lai le. Cinh chứ tên khổ, pun dah lai chung chứ mặt ơi. Sao bây giờ không lai lai sớm bài đi. Im bài tới chạy tầm rụng rạnh ngã ơ nhỉ. Dah lah, cepat minum. Ada lambat ni. Air pun kedekut nak share. Ai, kata nak kahwin. Sebetulnya kita kahwin. Bila tu masuk ai, bila ada duit nanti kita kahwin. No, kita kena kahwin.
kahwin juga. And bila kita kahwin nanti, I nak pakai baju Ash Nash Creation. Sebab baju dia semua cantik. Ash designer tu? Eh, mahal. Eh, mahal tak mahal, I nak juga. Eh, I dah banyak tau berkorban untuk you. Selama 3 tahun ni, pernahkah kita makan minum tak share? So, you jangan nak cakap you tak ada duit. Duit berkepuk-kepuk nak simpan buat apa? Kita kahwin ni sekali je tau. Ya, memang yang sekali itulah kita kena jaga tau. Ya, banyak alasan lah you ni, Daniel. You nak ke lepas kahwin nanti, masing-masing termenung? Cakau duit kat mana? Yelah, simpanlah duit banyak sikit. Kahwin lah. Selamat datang, Cik. Gaun pengantin mahal. Breakling ada? Mestilah ada, Cik. Ini kan kedai dobi, bukan kedai tayar. Eh, tanya tak boleh? You nak jangan nak biadab sangat, okey? Minta maaf, Cik. Lawak. Bila boleh siap? Mari saya tengok dulu. Cik, kalau macam ni 3-4 hari baru siap ni? No. Saya nak esok. Esok pagi kena siap. Eh, esok tak boleh, Cik. Saya bayar double. Kami banyak lagi tempat. Triple. Okey. Cik isi borang ni dulu. Nanti dah siap, saya call. Ini kad saya. Alamak. Triple. Alhamdulillah, rezeki. Inilah panggil rezeki. Hello, hi. Yeah, okay. I'm on my way, okay? You just wait for a while, lah. Oh! Awak tu jalan tengok depan. Sorry. Okay, boss. Okay, okay, fine. I'm going now. Baik tak kena baju dia. Masa aku macam kenal, ya? Aku kenal lah perempuan tu. Mana aku jumpa dia dulu? Sekolah? Bukan sekolah. Serempak kot dulu. Eh, stres lah fikir. Apa ni, Zara? Ha? Baby lah. Tak, tadi Zara jumpa perempuan ni. Lepas tu dia nampak familiar sangat. So, Zara tengah ingat mana Zara kenal dia. Dah, berhenti baby tu. Sekarang ni kita nak kena uruskan baju ni. Dia hantar untuk dry clean tau. Ha? Tahu tak, dia bayar triple kat kita. Ha, dia kata baju ni mahal, cantik. Dia kata kena buat elok-elok. Okey. Tengok sikit. Ash Nash! Ayah! Diorang hantar baju untuk Zara ke? Ya Allah, cantiknya. Lah, apa yang meripik ni? Eh, kita ni kedai dobi. Dia hantar untuk dry cleaning. Faham? Zara dah ingat? Perempuan tadi tu dia kerja dekat Ash Nash! Eh, mana dia? Zara nak ambil selfie dengan dia. Hei! Apa pula? Kata minat dengan designer dia yang nak ambil gambar dengan assistant tu buat apa? Yelah, ya. Semua orang yang kerja dekat Ash Nash, ayah. Semua famous-famous, ayah. Tengoklah baju dia, ayah. Very exclusive. Dah. Kita buat ke belakang. Jom. Kita nak kena. Dia dah belah ke? Dah hantar. Dah. Tapi itulah, aku rasa macam tak sedap hati. Tak sedap hati macam mana? Aku rasa macam ada benda yang tak baik akan jadi. Yelah, benda yang tak baik yang macam mana? Aku tak tahu nak explain macam mana. Tapi hati aku memang tak sedap. Apa-apa jadi, kau bayar je lah. Apa susah? Eh, nak bayar apa pula ni? Eh, malaslah aku nak layan dengan kau ni. Dia yang tanya, dia yang rimas. Dia tak tahu yang aku ni dah memang rimas. Yo,
You know what? Tadi kan I jumpa kawan I, kawan college I. Tapi kan semua kawan-kawan I semua dah kahwin. And even yang belum kahwin pun, they are planning to get married end of this year tau. Tapi pula, kita je kahwin lambat. Never mind. As long as I get you, you get me. What? You nak break up dengan I? Why? Okay, so I rasa macam kita ni tak ada spark lah. Oh, please. Dah macam-macam we went through together. Now you nak cakap yang kita ni tak ada spark? Ya, selama ni tu ialah selama kita berkenalan. Dan sepanjang kita berkenalan tu, you know, it's a process. And in the end, I dapat rasa yang we're not a match. Okay. Today baru I perasan yang you ni such a typical guy. Ha, lepas you dah tak nak, you buang macam tu je. Macam mana? Macam buang keluar kereta. Kan? Is it? Okay, I tak buang keluar kereta. Kenapa semua sama? Okay, macam ni. Since you marah sangat, I nak tanya you. Kenapa you suka I? Of course, sebab you. Just sebab you. Sebab I nak dekat you. Tak ada sebab lain. Wait. You ingat I nak dekat you sebab duit you ke? Ha? Sebab you kaya? I tak cakap pun. But since you dah cakap ni, I nak tahu juga you nak I sebab I kaya. Oh, Ash, selama ni, I pernah ke minta dekat you apa-apa? Ha? Tak pernah kan? I rasa kan yang you sebenarnya tak tahu tau apa yang you nak dalam relationship kita ni. Ha? You just start dengan nafsu you yang you keep changing every single time. Selama ni ayu yang ikhlas dengan you. Ha, tegi-hegi dekat you. Ya, itulah dia. Ai tak rasa ikhlas you tu. Jangan tak boleh. Hello? Oh, dah sampai kat bawah. Alright, okey, kejap saya turun. Pergi tak? Pergilah. Ayah. Ayah nak gana? Masuk biliklah. Ni Zara kat mana pula malam-malam ni? Zara nak pergi jumpa kawan. Esok dia nak fly pergi Uzbek. So, silakan naik. Hati-hati gini. Kawan Uzbek. Bila masa ni ada kawan Uzbek? Mana tahu ada Danny seorang je. Benda ni, Papa. Suka-suka hati dengan semua orang. Rumah Ash, rumah Papa juga, kan? Papa nak apa ni? Papa nak cakap sikit dengan Ash. Cakap sikit ke, cakap banyak ke? Ash dah tahu dah apa benda yang Papa nak cakap. How about your business, right? Pak, Ash dah berulang kali cakap dah. Daripada dulu sampai sekarang, memang takkan berubah. I am not interested in your business, okay? Ash ada life Ash sendiri. Please. Good. Very good. Tak dapat restu dari Papa pun boleh berjaya. Eh? Tapi jangan sombong, Ash. Papa tetap Papa Ash. Habis tu? Macam inilah, Ash. Papa tak nak ambil campur sangat pasal kerjaya Ash. Kerjaya Ash, hak Ash. Itu yang Ash cakap, kan? Cuma Papa nak bagi tahu Papa tak ada pewaris lain selain daripada Ash. Jadi Papa nak sangat Ash belajar bisnes Papa.
Sebab penghujungnya, at the end of the day, semua harta papa akan jatuh pada Ash juga. Oh. Okey. Semua. Termasuklah my privacy. Macam tu ya. Pak, I am not interested. Ini semua salah papa sendiri. Kenapa papa tak kahwin lain ke, tambah anak ke apa ke? Jadi tak menyusahkan hidup Ash. Ash dah cakap dah, sampai bila-bila pun Ash memang tak akan interested punya dengan your business. Sebabnya kalau Ash dapat harta tu pun, bukannya Ash boleh sedekah pada anak yatim. Semua tu harta haram. Dah. Silakan tidur. I'll sleep outside. Aku tidur dengan bapa aku. Cara you lah. Yelah, ni perangai I kan, so you ikut cara I. So, you perlukan I dalam perangai you tak? Mestilah nak, tapi ikutlah cara I. Okey, tak apa. Eh, you ni kan, nak ambil lah. Baju dia. Okey, aku kena call. Kena juga. Kena call. Okey. Kau kena call. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Hello. Cik Nazira. Hello. Ha, saya nak bagi tahu yang baju Cik Nazira dah terkoyak. Koyak? Awak ni siapa eh? Saya Zahra, anak Toki Dobi ni. Anak Toki Dobi. Habis tu awak boleh rasakan baju pelanggan macam tu. Saya nak hantar baju. Kejap eh. I'm on the phone. Habislah. Macam mana saya nak cakap dengan bos saya? Awak tunggu kat kedai Dobi tu, saya datang sekarang. Ha, okey. Okey Cik Nazira. Terima kasih. Matilah aku. Lama lagi ke? Okey, kejap. Mana anak tahu ke kedai? Marah-marah ni mesti Puan Nazira. Oh, so awaklah anak tahu ke kedai? Awaklah yang rosakkan gaun pengantin tu. Macam ni ke cara awak kerja? Saya hantar gaun tu kat sini nak basuh, bukan awak nak rosakkan. Sabar Cik Nazira, kita boleh berdamai dulu.
Damai, awak tahu tak sebab awak ni saya bakal dibuang kerja. Eh, buang kerja? Saya datang sini bukan nak sembang. Kau tu mana? Sabar, Cik Nazira. Cik Nazira duduk dulu. Kasih saya extend dulu boleh? Duduk, duduk, duduk. Cik Nazira. Sini, Cik Nazira. Saya tak sengaja. Yelah, malah saya tahu gaun tu sensitif. Boleh koyak macam tu je. Yelah, kau mahal ke? Tak kisahlah sensitif ke tak. Awak tak sepatutnya usik barang yang bukan awak punya. Cik Nazira, ni kena dobi. Saya kena usiklah nak cuci baju tu. Oh, nak bergurau. Awak sebiji macam ayah awak. Awak tahu tak, kalau bos saya tahu pasal hal ni, kedai awak boleh disaman tau dengan awak sekali. Cik Nazira, saman apa pula ni? Takkan sampai nak saman? Awak tu tak kenal lagi bos saya tu macam mana. Dia paling pantang bila orang rosakkan rekaan dia. Bos saya tu garang tau. Ash-Nash tu macam tu eh. Mesti awak dengan cerita best je pasal dia kan? Dia tu sangat tegas tau tak? Sekarang gaun tu mana? Jangan marah tau. Ini gaun tu yang koyak tu sikit je, tak banyak pun. Macam mana? Kena ganti ke? Tak ada pilihan lah. Saya manalah ada duit nak ganti semua ni. Suami saya tu dahlah kedekut. Puan Nazira dapat laki yang kedekut juga eh. Yalah, laki sekarang kan semuanya kedekut. Nak tanyalah. Ash-Nash tu handsome tak? Handsome tu handsome jugalah. Tapi itulah perangai handsome macam tu, poyoh, sombong. Siapa yang nak? Kaya eh? Dia sangat-sangat kaya, okey? Kita dapat imagine kaya dia kaya macam mana. Sangat-sangat. Single tak? Pasal single, I rasa dia memang single. Sebab I tak pernah nampak lagi dia keluar dengan mana-mana perempuan. Dia memilih, ya? Awak ni sibuk nak ajak saya borak, nak ambil kesempatan lah tu. Awak tahu tak, awak kena ganti benda ni. Tunggulah nasib awak nanti bila bos saya tahu pasal hal ni. Garang. Matilah aku kedai negeri zaman. Matilah aku. Zara, besok kau mampus. Siapa yang meninggal ni yang mati? Ayah buat apa kat sini? Kata dah hal. Spek tertinggal. Macam mana? Kena ambil bajetlah. Siapa meninggal? Tak ada siapalah. Zara tengah tunggu kawan Zara. Oh, yang spek tu ya? Tak ada lah. Pergi. Lawa tak ada? Orang tengah stres dia fikir lawa pun ada. Pergi. Zara tengah busy. Panas, busy. Bye, Ayah. Kasih Chan langsung kat Ayah. Kasihlah Chan. Pergi kedai Dobby mana ni? Kedai Dobby baru yang saya jumpa, tuan. Saya jumpa kat Google. Pasal pakai sungai ke yang sambung dia koyak? Saya tak tahu, tuan. Tapi saya dah minta dia ganti. Nak ganti macam mana? Pakai duit? Waktu saya, tenaga saya nak buat macam mana? Awak tak fikir benda tu? Ambil balik. Betulkan. Letak balik macam mana saya bagi pada awak. Faham, tuan. Sembilan ribu! Puan Nazira, apa ni sampai 9,000 ni? Well, Ash-Nash Gresham. Memanglah mahal. Yelah, mahal-mahal pun kain pun murah, boleh senang terkoyak. Saya ada suruh ke awak rosakkan baju tu? Takkan awak tak ada staff lain yang boleh buat?
Staff ada tapi saya seorang je buat dry cleaning kat Dobby ni, Puan. Puan tak nak bagi diskaun ke? Saya dah belanja apple tu. Awak ingat harga saya dengan 5 biji buah apple ni? Kalau awak tak percaya, awak pergi jumpa dengan Ash tu sendiri. Awak handle dengan dia. Saya tak nak campur, saya nak lepas tangan, okey? Jumpa Ash Nash sendiri. Jumpa Ash Nash sendiri? Kami sediakan khidmat yang terbaik untuk Cik. Bila Cik nak kahwin? Saya duduk dulu boleh? Nervous. Boleh, boleh. Sila, silakan, silakan. Okey. Jadi Cik datang sini nak survey baju kahwin ke? Cik jangan risau. Kami sediakan promosi yang terbaik untuk Cik. Package C, RM25,000. Package B, RM15,000. Package A, RM9,000. Okey, so betul lah ada pakej RM9,000 tu ya? Ya, ada. Pakej C RM25,000, pakej B RM15,000, pakej A. Ya, saya tahu RM9,000. Daripada semalam lagi saya dah tahu dah. Macam ni, saya datang sini nak jumpa Ash Nash. Nak jumpa Ash Nash. Bukan semudah tu tau. Leceh lah awak ni. Tu, saya nampak dia kat situ dah. So saya akan pergi situ. Cik. Ash, saya datang sini buat pengakuan. Saya yang rosakkan gaun pengantin tu. So. Okey je. Elok tau saya datang sini mengaku daripada saya lari. Pada saya lebih baik awak lari. Daripada datang sini dengan pang yang biadab macam ni. Saya boleh bayarlah RM9,000 tu. In fact, saya datang hari ni saya nak bayar RM9,000 tu. Tapi saya tanya, ada diskaun ke tak? Bolehlah RM2,000-3,000 ke diskaun, RM1,000 ke RM2,000 lah, RM2,000 okey. Lagipun baju pun tak ada value dah pun. Kain tu mesti murah punya. Kau tak senang koyak. Panggil security. Bawa dia keluar. Saya nak bayarlah. Teo tato juga, ha? You suruh I datang. Tapi dah sejam ni senyap tau. Sebenarnya, ada masalah. Masalah? Alamak. Masalah apa? Ayah ada rosakkan barang orang. Lepas tu, ayah kena bayar balik. Mahal pula tu. Dah tahu mahal. Kenapa ayah pergi rosak, kan? Mana ayah tahu barang tu nak rosak? Lepas tu, mana ayah tahu ayah nak kena bayar? Kena bayar RM9,000. RM9,000? Barang apa yang sampai RM9,000 tu? Gaun pengantin. Saya tak fahamlah dengan awak. Saya tak ada duit tau nak tolong awak. Awak ni, saya belum minta tolong lagi. Awak tolak dah. Apa awak ni? Awak nak sedih, saya boleh sedih dengan awak. Tapi memang saya tak ada duit. Tolonglah sikit saja. Saya gantilah balik nanti. Tak ada. Awak yang rosakkan, saya pula nak kena dalam masalah awak. Dan ni apa kedekut sangat ni? Ini bukan masalah kedekut. Ini masalah awak. Awak settle sendiri. Okey, fine. Tak payah tolong. Fine. Okey, I tak tahu apa yang nak daripada I. Just better be quick. Okey, first of all, thank you so much for coming. And sorry, I kacau you dengan cuti, kan? But I promise you, this one is very penting. I bagi tahu you, I tak ada duit nak bayar gaun tu. Suami I tu dahlah kedekut. Dan I pun sebenarnya orang yang sangat kedekut. Dah, jangan marah. Because you know what? I have a plan. Plan you mesti teruk, kan? Okey. Macam ni. Memang I tak ada duit RM9,000 tu nak bayar gaun. Tapi, I rasa apa yang I boleh buat is I boleh kerja dengan Ash tanpa gaji. You dah bagi masalah kat Ash. You niat dia nak setuju macam tu? Alah, you adjust lah dengan dia.
apa-apa, you pujuklah dia. I nak kerja ni tanpa gaji tau. No. Dia takkan setuju. But unless I berhenti kerja. Hah? Berhenti kerja? Eh, janganlah berhenti kerja sebab I nak kerja dekat situ and I nak ada you. Sebab kita kan best friends forever sekarang, BFF. Itu je cara dia. I cuti tanpa gaji, you masuk tanpa gaji, kita switch macam tu je. Eh, dia okey ke macam tu? Memanglah dia tak okey kalau dia tahu silap-silap mengamuk satu butik. But I believe dengan perangai selamba you macam ni, dia takkan dapat buat apa-apa punya. Are you sure? Because I memang tak kisah nak masuk selamba butik tu. I rasa macam tu je cara dia. In fact, I pun lama dah nak cuti. You tahu tak, I depress nak tengok muka dia hari-hari kerja dengan dia. So sebelum I depress, you better switch dengan I. Okey, kalau macam tu kita start esok. Okey, kita set esok. Deal? Sekarang I lapar, you belanja dan makan. Waiter! Kenapa ni? Ayah ada masalah kan? Cuba cerita kat Zahra. Kalau ayah ada masalah, bagi tahu Zahra. Zahra susah hati tengok ayah macam ni. Zahra. Apa yang ayah nak cerita ni? Zahra jangan terkejut. Kedai kita nak tutup. Hah? Kenapa? Ada orang nak beli bangunan tu. Dia orang nak roboh kan? Nak buat pasar raya. Ya Allah, ya. Betul ke ni? Siapa yang paling pandai nak robohkan bangunan tu? Entah. Ayah pun tak kenal. Sekarang ni kalau kita nak pindah, nak cari tempat baru, tak termasuk lagi dengan kos ubah suai pun semua. Lebih daripada RM7,000-RM8,000. Ayah tak mampu, Zahra. Patutnya ayah bagi tahu Zahra. Kalau Zahra tahu, at least Zahra boleh tolong. Cari kedai lain ke. Buat anything lah. Find solution. Eh, tapi kita ada savings kan, ayah? Saving kita tu, ayah simpan untuk Zahra kahwin nanti. Ayah tak nak kacau. Ayah. Zahra, tengah sini. Biar ayah fikir benda ni. Ayah, kejap. Dengar yang off-work tu dah sampai belum? Dah, tuan. Apa lebih baik dah? Macam biasa, pujian tinggi melambung dan dia akan tempah lagi satu. Nak buat apa dah kahwin dah? Katanya untuk madu dia, tuan. Okey. Yang rosak koyak kat lobby tu bercerita? Nazira. Baju tu dah bersih dah, tapi masih koyak. Kau buat apa sini? Mulai hari ini, saya akan kerja dekat butik ni. No. Saya akan gantikan tempat Nazira selama tempoh dia cuti. Tanpa gaji. Ini apa benda ni? Cuti tanpa gaji ni? Saya tak punya apa-apa maklumat, tuan. Macam-macam hal. Dah, aku tak perlu apa-apa pengganti. Dia nak berhenti, dia berhenti. Kau boleh balik. Tak apa, saya akan buat Ash perlukan saya juga. Keluar. Saya akan kerja sini sebulan untuk bayar hutang dan lepas bulan saya akan balik. Kau tak akan boleh bayar akaun tu walaupun kau kerja sini setahun. Sikit sangat ke gaji kat sini? Akaun semua dah mahal-mahal.
Tak apalah. Saya dah deal dengan Azira. Dia akan cuti tanpa gaji dan saya akan kerja tanpa gaji. Okey? So, masalah gaun kita dah settle. Okey? Takkan settle. Tak boleh. Sila balik. Boleh. Settle, eh? Alright, so, where do I start? Ni nak air gulungkan ke? Nak air lukiskan ke? You! You, my friend! You can go sit there. Minum kopi ke apa ke, tak apa. I'll take over. Ada apa-apa yang saya boleh bantu? Ash tu, kalau dia marah, kan, dia terus caw je. Itu yang lepas dia pergi, kita orang boleh fun-fun kat sini. Bukannya ada kerja sangat pun untuk kita orang kat sini. Gaji? Gaji masuk RM4,000. Baju yang dia design semua tu pun dia hantar pergi tailor tau. Bukannya kita orang yang buat baju. Dia memang perangai, eh? Dia tu memang buat perangai. You buat hal macam ni, ha, lagilah dia buat perangai. Tapi tak apa, kita orang dah biasa dengan semua tu. Masa mula-mula masuk tu, kita orang macam sentap sikit lah. Tapi sekarang, dah tak dia lah. Whatever. So, tak apalah kan nak saya kerja sini. You takkan tarik saya keluar, kan? Taklah. Dia tak suruh, saya tak buat. You. Kenapa? Tak jelas nak tanya, kan? Dia single lah. I rasa dia tu single lagi. Sebab tapi dia ni macam jenis satu jenis lah. Dia jenis lelaki yang kuat memilih lah. So kalau perempuan tu lah contohnya lah perempuan tu tak kena dengan cita rasa dia, dia meroyan seorang-seorang. Dia meroyan sana sini. Ah, dan kita orang lah yang jadi mangsa. Sebenarnya kan, I malulah nak cakap tapi I pernah mimpi kan I kahwin dengan dia. You nak kerja kat sini kan? I bagi you tips. Tips pertama, jangan cakap dengan Ash. Tips kedua, jangan cakap dengan Ash. Tips ketiga, jangan cakap dengan Ash. Lepas tu, you buatlah apa you nak buat. Kan? Dengan dia sekali tak cakap dengan you nanti. Bolehlah sendiri. Hello. Hello. Pakai spek pun senyap je. Bos dia macam tu. Kerap buat je. Apalah. Yang dulu beku kini hidup kembali menerangi.
Zara. Dia mana ni? Tempat kerja baru. Eh, ayah. Tak tidur lagi? Kenapa tak cakap ke ayah? Dah kerja tempat baru tu. Nah, duduk. Siang Zara hilang. Lewat petang baru masuk kedai. Zara pergi kerja tempat baru ni sebab kedai kita nak tutup ya. Mana ada ayah. Sebenarnya Zara tengah ada masalah. Masalah apa? Masalah Zara sendiri. Tapi kasih Zara settle dulu baru Zara cerita, boleh tak? Ini bukan pasal kedai kita nak tutup tu. Ni memang betul-betul masalah Zara sendiri. Tapi nantilah Zara cerita. Zara naik atas tidur dulu. Zara. Ya, Ash. Ambil ni. Nak saya hidangkan dekat pinggan ke? Suka jawab. Awak nak makan kat sini ke kat pantry? Saya tengah buat kerja. Makanan untuk awak. Bukan untuk saya. Untuk saya? Kenapa untuk saya? Tapi, alah, macam sedap saja. Thank you. Okey, baju ni dah settle. Tailor pun dah jahit mana yang koyak hari tu. So, lepas saya kerja sini sebulan tanpa gaji, saya nak baju ni boleh tak? Saya tak pernah jumpa orang macam awak ni. Selalunya orang takut nak bercakap macam saya. Pekerja saya tu bukannya saya suruh dia orang senyap. Dia orang je yang tak nak bercakap macam tu. Tapi awak ni lain. Macam keras kepala pun dia. Macam degil pun dia. Tak tahu nak cakap macam mana. Tapi saya tahu awak ni berani. Berani nak jawab balik dengan saya. Berani nak berdepan dengan saya. Pelik. Itulah. Saya pun tak faham kenapa awak ni pendiam, senyap je panjang. Awak patah hati ke? Ni, you. Tadi, I pergi jumpa dengan member college I yang dulu. Ya Allah, you dah ada yang beranak, dah ada. Yang tengah mengandung ada. Yang dah beranak satu, beranak dua, semua dah ada. Ada satu ni. Kira dia tak ada anak. Dia ada kucing. Kucing dia ada 8, you. I kucing pun tak ada, you. Tapi tak apa, I happy. I'm syukur je sebab I ada you. Walaupun kita tak kahwin lagi, but it's okay. What? You nak break up dengan I? Why? Sebab I rasa kita tak ada spark. Oh, please. After macam-macam we went through together and now you nak cakap tak ada spark. Okey, macam ni. Sebenarnya awal tu ialah proses nak kenal lah. Dan bila kita dah kenal, kita dah sama-sama, I notice kita we're not on a match. You know what? Hanya ni perasan, okay? You are just another typical guy yang bila tak nak, you buang je. You campak keluar dari kereta. Okay, tak betul tu. I tak campak you keluar kereta pun. Just, okay. Kalau you marah sangat dengan I ni, I nak tanya you. You suka I sebab apa? Sebab you. Sebab you je, tak ada sebab lain.
Kenapa? Now you nak tuduh I nak kat you sebab apa? Sebab you kaya ke macam mana? I tak cakap pun. Tapi since you dah cakap ni, I nak tanya juga. You suka I sebab I kaya? Oh, please. Ash, okay, I tanya you. Ada tak I minta you apa-apa? Ada? Tak ada kan? Okey, tak ada. You sebenarnya you tak tahu apa yang you nak dalam relationship ni. Okey? I je yang beri you dalam relationship ni. I je yang ikhlas nak kat you. Itulah dia. Ikhlas you tu yang I tak rasa. Jantan tak guna! Mungkin. Pada saya, sebaiknya kita ni diam saja. Tak payah banyak bercakap. Kalau awak perhatikan dia awak, awak akan perasan. Banyak sangat bercakap, terkinja-kinja, kuat berangan. Macam-macam masalah jadi. Betul kan? Sebab tu saya pilih untuk diam. Cakap bila perlu saja. Nak ke baju ni? Nak. Saya boleh pertimbangkan kalau nak bagi awak. Cumanya, saya nak tengok awak pakai dulu. Hah? Tak naklah, nanti koyak. Pakai saja. Awak bagi saya dulu baju ni, lepas tu saya pakai. Pakai saja ini arahan. Bosilah awak ni. Pakai baju ni, lepas tu tengah berangan-berangan, lagu belum habis pun lagi, lepas tu terkoyak. Sorry lah. Ah. Awak memang suka ke baju ni? Sebab dia baju pengantin warna ivory. Saya memang suka baju ivory pun. Lepas tu hari tu saya mimpi dengan... Mimpi dengan? mimpi. Mimpi dengan apa ni? Mimpi pakai baju gaun pengantin, lepas tu kena kejar anjing tu yang sampai terkoyak tu. Yes. Okay, so okay. Jun, thank you so much. Dimpi aku tu. Kau bagai bunga mawar yang indah menerima.
Dari pukul 10 pagi saya tunggu you. Pukul 6 petang baru you sampai. You pergi mana? You nak mengelak daripada I? Takkan disebabkan I tak tolong you bayar hutang tu, you nak layan I macam ni? I Daniel? Habis tu selama ni layan I macam mana pula? I balas sekali je Daniel. Sayang, kita ni pasangan. Hello. Takkan... mana timbang ah? You tunggu kejap boleh tak? I tengah gaduh. Pasangan Daniel. I rasa selama ni I hidup seorang lah. I ada masalah bukan nak kisah main lari macam tu je. I terlepas cakap Zara. Lama lagi ke mau bergaduh? Amor, you duduk dulu boleh? Kejap eh. Okey, I pergi duduk. Terlepas, habis tu you minum air kita tu tak share dengan I pun. I cakap ter kan? Okey macam ni. Kita kahwin. I bagi je apa you nak. Daniel, you ingat I ni apa? Senang-senang nak cari bila you cakap nak kahwin? Kek coklat ke apa? Dahlah Daniel. Zara. Ha, you sudah habis gaduh ke? Ni, timbang mana timbang ah? I want timbang sama you eh. Kenapa ajak aku keluar? Dah jatuh cinta dengan aku ke apa? Aku dah memang jatuh cinta dengan dia. Kau aku buat silap ni? Kita kena keluar lewat malam macam ni. Just saja je. Saya rasa kita patut macam keluar sekejap daripada butik tu, you know, get some fresh air. Yalah, tapi saya tak biasalah lewat-lewat ni. Okey. Saya sebenarnya nak spend time dengan awak. Spend time dengan saya?
spend time bukan sebagai pekerja dan juga bos. Okey. Awak nak cakap apa sebenarnya ni? Zara, saya... Terus terang saya cakap, saya suka dengan awak. Awak ni lain. Saya tengok awak ni kalau awak nak something, awak go for it. Awak usaha. You know, it's a quality yang memang saya cari daripada seseorang yang saya nak bimbing dalam hidup saya. Ash, saya ni gadis biasa je. Ramai lagi perempuan kat luar sana yang layak untuk awak. Dan saya tahu saya tak layak untuk awak. Soal layak tak layak tu biar saya yang jawab. Kalau awak tanya saya sekarang, awak sangat-sangat layak. In fact, awaklah perempuan satu-satunya yang paling layak untuk saya. Okay, this is so unexpected, okay? Tapi saya rasa awak patut kenal saya dulu. How unexpected? How expected benda ni? Betul ni? Ke awak memang bagi cincin dekat semua perempuan? Baru beli semalam. Ya, percaya. Saya nak tengok yang besar. Oh, sekarang besar. So, how? Kalau awak sudi, awak boleh jumpa family saya. Kita set direction. Especially my father. Bukan awak yang kena jumpa ayah saya ke? Nope. Awak kena jumpa ayah saya dulu. Alright? And aku nak kenal dulu. Then we can talk. Okay? Kita nak sebuah pun boleh. Seronok keluar dengan Mamat tu. You datang sini nak cari salah I ke apa? You banyak berubah, Zara. Satu je silap I. Satu? Ke you nak I sebutkan satu persatu, Daniel? Disebabkan satu gaun je, Zara. Yang cantik, yang mewah. You sanggup tinggalkan I, buang I. You yang tinggalkan I, Daniel. Eh, you dengar. Apa yang I buat sekarang ni, apa yang I nak tau. Kalau tak, you takkan keluar dengan dia. Konon masalah hutang lah, you koyakkan baju dia lah, apalah. Nasib baik tahu, I tak tolong you. Kalau tak, you dengan dia, bawa lari duit I. Bawa lari duit you? You? $9,000? I don't think so, Daniel. Okey, you nak sangat pakai gaun tu kan? You pergi cari Ash tu, you pergi ajak dia kahwin. Impian you mesti capai bila kahwin dengan dia. Mulai hari ni, I lepaskan you. You boleh pergi cari Ash tu. Kita tak ada apa-apa. You buat hal you, I buat hal I. Daniel! Eh, you tahu tak, I ada tiga benda je nak dalam hidup I. You tahu tak? I nak hidup dengan my dad. I nak kahwin. Yes, I nak pakai cincin dia apa semua. And I nak hidup dengan you je. I nak kahwin dengan you, Daniel. I nak hidup bahagia dengan you. Ambil. Satu tu, you bagi kat Mamat tu. Zara.
kenapa tidur kat bawah ni? Dah penat sangat semalam ayah tertidur. Lepaskan you. You boleh pergi cari Ash tu. Kita tak ada apa-apa. You buat hal you, I buat hal I. Daniel! Hey, you tahu tak, I ada tiga benda je nak dalam hidup I. You tahu tak? I nak hidup dengan my dad. I nak kahwin. Yes, I nak pakai cantik apa semua. And I nak hidup dengan you je. I nak kahwin dengan you, Daniel. I nak hidup bahagia dengan you. Ambil. Satu tu, you bagi kat mama tu. Kepiluan yang tinggal hanya duka. Apa kata kita cakap pasal nak kahwin? Kahwin? Bila? Bila you tanya? You tak nak kahwin dengan I ke? I mana ada duit nak kahwin? You ada je duit tapi kedekut. Minum pun teh panas je. Okeylah teh o. Daripada air kosong je. Come on lah, you accountant kot, Daniel. I kerja je account tau. Account tu bukan I punya. Kahwin? Dengan siapa? Dengan Daniel lah, ayah. Takkan dengan Jasmine Bo kot. Pasangan Daniel. I rasa selama ni I hidup seorang lah. I ada masalah bukan I nak kisah main lari macam tu je. I terlepas cakap, Zara. Terlepas? Habis tu you minum air kita tu tak share dengan I pun. I cakap ter kan? Okey macam ni. Kita kahwin. I bagi je apa you nak. Daniel, you ingat I ni apa? Senang-senang nak cari bila you cakap nak kahwin? Sekai coklat ke apa? Dah lah Daniel. Zara! Welcome. Come in, come in. Please. Thank you. Dari mana tadi? Dari rumah, Uncle. Oh, jangan panggil Uncle. Panggil saya Datuk Mustafa. Sorry, Datuk rupanya. Maafkan saya, saya tak biasa dengan keadaan dan jumpa orang macam ni. Tak apa. Ayah kerja apa? Saya uruskan kedai Dobby dengan ayah saya. Oh, Dobby. Saya pernah terfikir nak buat bisnes tu. Dah lama dah. Tapi bila fikir gross profit margin dia kecil, tak minat. Ya, memang bisnes kecil-kecil je. I'm sure it's not as big as yours. Ah, memang tak sama. Bisnes saya meliputi plantation, development, properties. Dan sekarang saya nak membina pasar raya di satu jalan. Tak apa, saya pun terlupa dah nama dia. Tapi dalam 4 minggu ni kami nak roboh satu bangunan buruk. Jadi you see, perniagaan saya semakin maju. Jadi saya perlu bantuan dari Ash. Tapi anak saya ni degil.
Tapi bab kejar perempuan cantik yang kerja kat lobby, cepat pula dia. Tabah. Ah, yes. Want to say something, son? No. Kecap Datuk. Maafkan saya nak tanya. Syarikat Datuk Mustafa Holdings tu ke? Yang nak robohkan shop lot dekat Jalan Makbul. So you did your research. Well done. Huh? Good. Pandai dia nak ambil hati papa, eh? Well done. Kedai Dobi saya ada dekat Jalan Makbul tu. Saya dah lama dah jaga kedai tu, Datuk. Dan Datuk nak robohkan macam tu je. Well, it's purely business. Nothing personal. Oh ya? Datuk tak ada rasa bersalah ke nak robohkan impian orang? Rosakkan kejayaan keluarga kecil macam saya ni? Datuk nak kita hidup apa? Merana susah just because you want to be rich? Zara, biar saya kongsi dengan Zara tips-tips untuk berjaya dalam perniagaan. I don't need lah. Oh, believe me, you do need it, my dear. Pertama sekali, kita kena fokus pada apa yang kita kena capai. Itu dulu. Kalau nak libatkan pasal perasaan, emotional, sentimental, itu terlalu naif. Nanti kita kais pagi, makan seminggu. Itu tidak terbaik untuk masa depan. Teknik buku sekolah ni kita belajar kat sekolah lah. Ya? In the real world, we always have to go against the odds. If you know what I mean. Saya tak perlukan nasihat daripada orang yang tamak nak kaya macam Datuk ni. At least saya ada akidah dan akhlak yang baik. Dan saya tahu macam mana Datuk boleh dapatkan blok tanah yang leasing dia belum tamat pun lagi. Tak apa. Saya faham. I'm sorry, Ash, tapi saya takkan berkawan atau bersama dengan orang yang zalim dan tamak macam Pak Wan. Hey, Zara. Ha? Let her go, Ash. Banyak lagi perempuan lain yang awak boleh cari. What are you doing? She's not good enough for you, Ash. She is! You're not good enough! Jangan biadab, Ash! You're too much. Makin lama, makin biadab awak, eh? You are my son. Itu hakikatnya. Masa awak kecil. Without your mother, I was the one who raised you. Duit siapa yang awak guna untuk buka bisnes? Huh? Yours! Now, kalau Ash nak berlagak macam hero untuk selamatkan perempuan dalam drama minggu ini, lepaskan semua angan-angan kosong, Ash. And follow me. Faham tak? Faham tak, Muhammad Ashrul? Yes, sir. Babe, what's wrong? Are you okay? I tak tahu lah, babe. But thank you sebab datang jumpai. It's okay. You can talk to me. Kenapa ni? Tell me. It's a long story. Tapi pendek kan? I broke up with Daniel. And Daniel tu my boyfriend yang dah lama dah. Lah. Sebab salah faham je pula tu. Hari tu Ash ada ajak saya keluar. Lepas tu saya keluarlah dengan dia. Tapi sebab kerja, you know. Tapi masa tu dia pelik sangat. Pelik sangat. Masa tu dekat kafe tu kita berdua. And then macam something lah. And then dia cakap pasal relationship lah, pasal nak kahwin lah. I tak tahu lah, dia pelik sangat. And the worst part is, Daniel tahu I jumpa Ash. Alamak. Kebetulan I tengah gaduh dengan dia. And then they just assume that I backstab dia. You know what? The conclusion is, you ada Ash and Daniel. Kalau you tanya I choose for Ash. Babe. You. Ash call lah. You jangan jawab dulu. Kita decide macam mana. Okay? Don't answer it. Zara, think straight, please. Tak tahulah, babe. Hati I ni. Zara, you kena ingat. Kita kahwin hanya sekali. Make sure you kena ada lelaki yang betul-betul boleh jaga you sebaik-baiknya. Remember it. Okay?
Zara! Zara! Ya, ya. Ni halas botak ni. Zara nak makan lah. Sini. Ni cuba baca ni. Cuba baca ni. Apa benda ni? Tak jadi roboh? Tak jadi, Zara. Tak jadi roboh dan tak jadi tutup. Hei, pelan-pelan je dah pek ni. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah budak ni. Dah. Sekarang ni kita kena buka balik semua. Kejap, Ayah. Siapa yang tolong Ayah ni? Tak kisahlah siapa tolong. Janji kedai kita tak tutup, bangunan tak roboh. Cepat buka balik semua, kita nak jaga ni. Ash, saya tak tahu nak cakap macam mana. Dan tak payah cakap apa-apa. Thank you tau. Kalau ada apa-apa yang saya boleh balas nanti, insyaAllah saya akan usahakan. Saya tak nak apa-apa daripada awak. Cumanya... Cuma apa, Ash? Cuma saya nak minta maaf dengan awak. Dengan apa yang dah jadi. Dan saya sebenarnya saya masih... Masih? Masih berharap. Kalau kita... boleh teruskan apa benda yang kita nak. Zara, saya dah lama tak rasa macam ini. Saya dah lama tak rasa... kepayang, mengelamun, sibuk saya suntuk memikirkan seseorang. Saya... tapi saya suka. Saya rasa tenang, saya rasa bahagia. Sudi tak untuk awak terima saya. Ayah saya tak apa, biar saya uruskan dia. Cuma awak saja. Boleh awak buka hati untuk saya? Ash. Sebenarnya, saya juga mempunyai perasaan yang sama terhadap awak. Saya pernah bermimpi saya berkahwin dengan awak. Dan kemudian, terus berharap untuk mendapatkan awak dalam hidup saya. Tapi, hati saya masih pada kekasih saya, Daniel. Kami sudah kenal lama sejak sekolah lagi. Walaupun dia ada kekurangan, tapi cinta saya pada dia tidak luput. Kerana saya sudah terima dia seadanya sejak dulu lagi. Tahniah Zara. Tak sangka kan dia boleh kahwin tiba-tiba? Untunglah dapat kahwin dengan kekasih hati. Kan? I happy sangat for you, babe. Kedai Dobi pun dah boleh beroperasi semula. Syukur, alhamdulillah. Aku happy sangat sebab semua impian aku yang aku nak dalam hidup aku semua tercapai, kan? Yes. Okeylah tu, haluan hidup yang baik. Lepas ni tambah lagi kerja kau. Kena jadi isteri yang baik. Yelah, korang doakan aku, okey? Korang lepas ni macam mana? Lepas Tuan Ash tutup butik hari tu, dia terus bayar pampasan 6 bulan gaji dengan bonus. Aku ni menganggur lagi lah. Tak tahu nak kerja apa lepas ni. Aku pula dah kerja dengan production sekarang. Gaji lighting man je. Baru shoot satu telemovie.
okeylah dari tak ada. Wow, production best tu. I pula ada di host untuk pelakon mall. So far memang best. Amboi-amboi, kerja korang bestnya. Tengok aku ni, jaga kedai Dobi je. Tapi thank you tau korang jadi kawan aku walaupun cara tak sengaja. Okey je. Kawan tak tengok rupa atau harta. Ikhlas semata-mata. Pastikan kekal bersaudara. Amboi. Bang gitu. Ketika bahagia mula dengan kejujuran mencintai dirimu, merindui dirimu, memiliki dirimu hingga akhir hayat bersama kamu. Yeah.